Hai penonton, salam sejahtera. Kita jumpa lagi dalam rancangan Meals in Minutes ataupun ya masakan-masakan yang kita sediakan dalam waktu yang singkat, mudah dan orang kata senang untuk disediakan. So, hari ni Wan nak masuk ke dunia orang kata the world of sambal. Bercerita pasal sambal ni, semua orang tahulah sambal ni kalau kita sebut sambal, of course lah ya, menggunakan ya, cili lah. So, there's always cili merah ke, cili hijau ke, cili padi. And kadang-kadang bila buat sambal ni, orang letak belacan, buah keras, ya. Ada pula letak serai, lengkuas. It depends on what sort of sambal yang kita nak buat. Contoh, so that's why sometimes it's nice to have a basic orang kata chili paste, ya. Contohnya macam hari ni kita boleh gunakan untuk resipi ni, ikan yang kita nak buat ni ialah orang kata ikan bakar Portugis. The same paste ni juga contohnya saya boleh sumbat dekat belakang chili. Ya, kita boleh bakar, ya, buat macam ikan bakar tu, ataupun kita gorengkan ikan cencaru tu, selitkan dalam tu. The same paste juga bila kita masuk santan dan bagai-bagai herba and all that. Bila kita masak ni kita kena be very kreatif. Because tahulah rempah-rempah ratus kita orang Melayu balik-balik itulah dia. Cili merah, you know, kita ada apa, serai, lengkuasnya, all bits and pieces buah keras, ya, and all the same thing. Siapkan sebagai paste and then you can easily menggunakan benda-benda ni untuk berbagai-bagaikan resipi kita. Dalam keadaan orang kata yang pantas dan cepat, because tak semua orang mempunyai masa, ya. Yeah? So kita pakai bawang, okey. Bawang putih sikit. This dan cili. Now, cili kita boleh pakai cili merah, boleh pakai cili kering, terpulang pada anda nak pedas macam mana paste dia lah. Kemudian belacan sedikit, ya. Belacan sikit. Dan saya juga menggunakan sedikit buah keras dalam paste ni. Dan juga serai. So, all this lemongrass serai ni kita masukkan dalam. Ya, kalau kita nak pakai lengkuas boleh, tapi ada setengah orang tak pakai kunyit pun ada macam-macam, tapi tak pakai resipi tak pakai kunyit. Bawang putih sikit and that's it. Kalau lima perut sikit dalam, ya. Okey, so kita masukkan air ke dalam dan kita mesinkan. Contohlah, ya, kadang-kadang kita buat paste kita nak dia cili pedas sikit lebih, kita boleh juga masuk dalam resipi ikan bakar Portugis ni some orang kata cili kering pun boleh, ya, pada mana yang suka pedas. Also this gives a dark color, kalau tak nak cili basah merah tu pun cukup juga boleh, ya. So terpulang kepada anda. So kalau kita dah pakai cili ni, tak payah pakai orang kata powdered cili. Sometimes ada setengah orang buat ikan bakar Portugis dia pakai powdered, ya. Powdered cili pun ada juga. So bila siap saja paste kita, terus saja kita goreng dalam minyak yang panas. Baiklah penonton, sementara kita masakkan orang kata sambal percik ikan Portugis, saya nak buat satu lagi sambal. Kali ni paste saya ni, ya, lain sikit sebab dia tak pakai belacan. So kalau kita masak paste pertama tadi tu tak ada belacan, we can use for both, ya, except kita masukkan kunyit powder je. Itu pun boleh jadi, ya. So here sama je, ya. So kita masuk bawang, kita masukkan kunyit kita, masukkan serai, ya, semua bawang putih, ya, halia sikit. Tiga pun cukup dah ni, ya. Serai lengkuas dah masuk tu, kemudian kita masukkan cili. Percik dua, kita nak pakai yang apa, fresh chili atau nak apa, yang chili apa kering boleh. So kita masukkan chili kering. So kalau tengok bahan rempah tadi hampir serupa juga, except beza dia cuma kunyit. Sebenarnya paste tadi tu boleh pakai untuk dia. Sama kan, after all itu juga bahan dia. Tinggal lagi tak ada belacan. Yang ni ada kunyit, yang itu ada belacan. So kita can swap over lah. Kita masukkan dalam aja. At this point of time, contohlah percik ni saya nak letakkan rempah sikit, saya boleh masuk jintan manis, boleh letak ketumbar pun boleh juga, ya, sedap. Sebelah kita ada kita punya sambal Portugis, dan ni kita ada percik dia. Baik penonton, kita tengok hasil ikan percik kita punya kuah ni, ya. Kita masukkan sedikit serbuk ketumbar. Dan kacaukan lagi. Satu yang penting, rempah-rempah ni kita kena garingkan betul dulu, ya. Dah garing betul macam tu, barulah kita, ya, masukkan santan. Santan kita perlukan minyak sedikit, ya. Just make sure that you fry all the rempah-rempah. Kalau kita tak nak ketumbar, nak letak jintan manis sikit tambah pun boleh juga. So imagine, there's so many ways of making paste macam ni, ya, to do many things, ya.
So untuk percik ni saya masukkan santan pekat ke dalam. Ya. Rasa ni tak cukup santan ni, paste banyak ni. Kalau boleh nak lebih sikit, bagi lemak lagi. Tak apa, kita boleh tambah sebentar lagi. Sikit more santan. Masakkan dulu, bagi didih pada api perlahan-lahan. Itu dia. Jadi simmer. Okey, kalau percik tadi ni kita dah masuk santan. Ya, kita masukkanlah sikit daun limau purut ni kan. Dalam titik-titik bagi dia wangi je. Sikit lagi ha. Kalau nak serai titik-titik macam ni pun boleh juga, masak bagi dia pekat. Masuk je. Dan dalam tu kita letakkan seperti biasa, percik kena ada gula, dia manis pedas. Olah ya. Gula sikit, garam. Dan kita akan rasa lagi cukup masin dia semua. So kuah percik tu pekat ya. Dia pekat. Dan dah siap pun kita punya sambal Portugis ni. Dia menggunakan kicap manis dalam. Golap sikit ni ha. Lepas tu. Ni yang kita akan jadikan sambal. Nak golek dekat apa? Ikan tadi dan kita akan bakar. So at this point time kita rasalah sikit garam dia. Kita letak kicap, tak payah banyak-banyak garam. Hanya ambil sugar. Dan kita biarkan percik ni masak pekat sikit lagi ni. Sambal dia lebih kurang dalam, rasa saya lagi 10 minit. Ya, ikan kita. Okey, tu dia ya. Buat siap-siap percik ni, simpan banyak-banyak. Bila nak, puh, pakai aje. Ya, masuklah oven, kita bakar. Jumpa anda sebentar lagi. Okey penonton, siap saja ikan percik kita yang dua ni. So the first thing saya nak buat ni, saya nak percik, nak bakar dalam oven ya. Of course kita boleh bakar atas apa, kayu arang kalau nak. So ikan ni ya, kita mula nak kasi, nak buat ikan bakar Portugis. So kita ambil sedikitlah dia punya daun pisang belah bawah. Balik kerja, paste dah siap dalam botol. Ikan dah beli kat kedai. Letak je lah sos bawah ni. Kan, kita buat dia. Sambal lebih. Perahkan asam limau sikit. Pakai limau kasturi. Okey, dah kelar-kelar tu kita letakkan sambal belah dalam juga sikit. Ya, dan tepi-tepi ni. Nice sambal. All with the fish. Ada 4 biji pula. Aduh. Dalam. Asam dah ada tu. Terus saja kita boleh tutupkan dengan daun pisang kita. And you wrap the fish. Lepas tepi ni, fold them nicely. Kita bakarlah ikan ni. Now you want to bake the fish. Kita bakar ikan ni lebih kurang dalam 20 minit ya. Contohnya 20 minit. No. Jadi katakan dalam 5 minit lagi nak masak, kita buka kan. Supaya sambal dia garing di atas ya. Just 20 minit sudah. So we leave that. So let's have a look at kita punya bawal pula. Ikan bawal ni, kita boleh kelar. And usually you season a bit lah, with garam sikit eh. Dalam dia luar-luar pun. Kocok sikit ni. Kuah di bawah, pecik. Di atas. Usually dalam perut dia pun kita letak sikit ya. Thank you.
sudah penonton. Letakkan sikit asam limau. Get the nice freshness. Untuk minum pisang. Dan bolehlah kita masukkan ikan ke dalam. Okey penonton, kita bakarkan ikan ni. Kita bakarkan ikan ni lebih kurang dalam orang kata 20 minit juga. Kita tengok nanti dalam katakan 15 minit tu kita akan buka, biarkan kuah dia kering di atas. Sambil tu kita akan percik ya, sikit lagi ya, perhatikan. So kita lihat hasil sebentar lagi. Okey penonton, kita keluarkan ikan kita yang telah kita masak lebih kurang dalam 15 minit. Ya, kita percik. Bukakan dia. And tak perlu masak lama lagi ya, because after kita dah keluarkan dia, daripada oven ni kita cuma masak ya, biarkan dia masak terbuka dalam 15 minit lagi lah. Ya, just about 5 minit pun cukup lah. Ya. Tapi kadang bergantung juga tengok ikan ya. Kalau ikan tu besar, tebal, mungkin ambil masa lama sikit lah. So, bila kita percik tu, biar terbuka macam tu je. Keluarkan kat kandung pisang, sikit tepi. Suspicious. Cook. Lebih sikit dan bolehlah kita masuk bakar semula ya. Just 20 another 5 minutes pun cukup lah di atas. Okey. Apa kata kita mula resipi kita yang ketiga. Ha, kali ni kita nak buat apa tau? Kita nak buat kita punya ikan pasmol dan juga ketam. Ha, chili crab. Baiklah penonton ya. Kalau tadi kita menggunakan yang kata sos percik tu, kali ni Wan nak tunjuk daripada sos percik master sauce tadi tu, kita boleh yang kata ya, celup aja orang kata ikan kita ya, kita gorengkan, kita boleh buat ikan pasmol. Selalu orang Indonesia ikan seko-seko dia buat ikan pasmol. Kita ambil fillet aja boleh lah ya. So you season a bit of salt and all that dalam ni, and guess what, this is the same sauce yang kita guna tadi untuk percik tu, nampak tu. So Wan akan tambah dengan bagi-bagi bahan lain ya, master sauce ni kita boleh jadikan ikan pasmol. So kita ambil telur ni, minyak tengah panas ni ya, ambil telur and then you just ya, kulit kat tepung ni lah. Dan kita goringkan dia sebelah ya. Just fillet ni of ikan apa dah rupa. So, kuah dia pasmol ya, and excess dia kita jatuhkan and fry. Okay. So just goreng dalam minyak macam tu je kan. So it's battered ya. So usually when you batter fish, you want to cook it nice and delicate, orang putih kata ya, without pecah ikan tu nanti. Alright penonton, while my fish is being fried here ya, digoreng perlahan-lahan, letak pasmol sauce tadi, paste tadi, santan dah ada semua kan. You just want to thin it down. Orang Jawa suka pakai daun apa, salam, limau purut. Dia lempar cili padi dalam. Dia letaklah sedikit apa ya, lengkuas tu.
and then serai titik, and then asam limau. Nak masam sikit lagi lah. Jadilah pes small paste. Sos. Tambahkan air sikit. You can have more sauce than that. Lebih jeruk ya. Yeah. Rasa semua selalu dia masam-masam sikit lemak. So now we look at the fish, kita balik-balikkan dia. Oh delicate. Masak ikan ni kita angkat je, keringkan di atas towel kita ni. Okay, now the sauce dah siap pun. Yeah, kita dah rasa dia punya cukup manis, pedas of the sauce. So, next thing kita buat lagi, kita susun je lah. Baiklah, penonton. Yeah, resipi seterusnya, kita nak buat saya punya orang kata the best chili crab. Kononnya lah, teman sedap lah. Yeah? Siapa lagi nak puji kalau tak tuan dia sendiri kan. So ketam ni kita letak garam sikit, letak kunyit sikit, kita goreng aja macam ni. Deep fried, I mean, semua orang tahu goreng ketam. Dan Wan nak tunjukkan the same paste yang selalu kita orang Melayu selalu guna. Yeah? Cili, tak kira lah cili kering ke cili basah ataupun cili padi campur. Bawang all is there, kita ada halia dan juga bawang putih. So, the same paste, yeah? Kalau kita buat banyak, you can just scoop from the jar. Ya, tapi hari ni kita nak buat fresh. So kita masuk je lah cili bawang dalam, kita blend kan. So kalau kita dah buat siap-siap benda ni, ya, you have it all year round, ya, all the time. Hari-hari, 7 hari seminggu, 30 hari sebulan, it's all there. So kita masukkan paste kita sendiri. A bit of water, not too much. Sementara tu kita panas sebab kita nak buat dia punya sos cili crab ni. Blend. Dia sikit punya meraung dia. So, minyak dah panas dalam ni, terus je kita tumiskan kita punya paste dia. Sangat penting, ya, untuk mendapatkan, ya, orang kata paste yang kita masak ni, kita kena really goreng bagi dia wangi. Ya, so wangi-wangi, barulah kita masukkan bahan-bahan lain yang ada dekat depan ni, ya. So apa yang kita perlu untuk chili crab? Ya, kita perlukan tomato sauce, chili sauce dan juga sedikit cuka. Saya guna ni, ya, kata a very mild, kata apple vinegar. Kalau pakai usual gula biasa tu terlalu. So apple, orang kata, ya, cuka ataupun apple vinegar is still the best, ya. So tumis, pastikan rempah-rempah ni betul-betul garing sampai pecah minyak. Masak, semua orang boleh masak, tapi kadang-kadang kita heran bila orang masak, ada orang masak tu macam nak sedap je rasa. Kenapa dia mengambil masa untuk tumis, untuk bergoreng, macam cili crab ni. Kalau kita tak pandai nak agak cili, pedas sangat. Tak pandai nak agak tomato, cili sauce tak balance dengan cuka pun terlalu masam. Ya, tak pakai gula sikit, dia kurang manis. So, benda-benda macam ni perlu kita beri perhatian. So, that's why nak menjadi tukang masak yang mahir dan apanya. Okey, tuan-tuan, bila kita tengok, ya, sambal kita goreng tadi ni, yang cili tadi dah pecah-pecah minyak, ya, halia semua dah wangi semua tu. Bolehlah kita masukkan sedikit air. So, kita ada water inside there. Okay. Sedikit gula. Ya, cili crab ni kena ada manis-manis sikit. Ya, pedas. Saya menggunakan sedikit stok ikan bilis to flavour it. And garam. Garam. Lastly, kita masukkan kita punya tomato sauce. Ya, chili sauce dan tomato sauce. Ini kena balance sama banyak. Tomato ketchup, chili sauce. Selalu kita perhati bila kita makan chili crab ni, telur dia, ya, daripada telur tu kita padamkan api. Masuk je kacau, nak pekat kan. Jadi, you can see streak of that, apa, eggs dia lah. Setengah orang buat chili crab, tak pakai cuka, pakai asam jawa pun boleh. A bit more. Saya cuka sekup. Saya nak ambil a sauce there.
Dan masa kita masuk telur nak pekatkan sos ni, pastikan kita tutup api terus. Ya. Tak nak mendidih macam ni. Dia just masuk je. And quickly stir. Nampak tak? Masuklah ketam yang goreng. Oh, sedap. Ini besar sangat pula sih. Besar untuk saya lah. Besar untuk saya, kecil untuk kru. So, all you need to do is just ya, ketam of course kita selalu goreng last minute pada panas kan. Saya masukkan je. Tun. Lastly, it's just sprinkling of the spring onion on top. And there you are. You have our last recipe. The chili crab. Oh, selamat mencuba. Baiklah penonton, dengan ini maka berakhirlah rancangan Meals in Minutes di mana kita sajikan makanan dengan mudah, cepat dan juga ringkasnya. Dengan menggunakan paste yang saya tunjuk tadi, ya, kita menggunakan paste orang kata daripada cili kering. Kita boleh jadi dah orang kata ikan bakar Portugis, ya, nak letak cili hidup pun boleh. Kemudian daripada cili hidup tu pula kita masuk santan dengan serai lengkuas apa, jadi pula percik. Daripada percik tu pula boleh pula orang kata buat another variation, variasi. Kita buat apa tadi, ikan goreng tadi tu, ya, kita buat cara style Indonesia Javanese, itu pun ikan pasemon. Dan diakhiri pula, ya, kita pakai fresh cili tadi, kan, dengan bawang-bawang semua, maka jadi apa tau, jadi cili crab. Okeylah penonton, ya, jumpa anda lagi di minggu hadapan dan saya harap anda sekeluarga telah berpuas hati dengan rancangan kami dan sudah boleh pun orang kata belajar sedikit dan tengok macam mana dengan ada paste dan bagai-bagai orang kata ubah suai rempah ratus dan bagai-bagai herba, kita dapat menghasilkan resipi yang berlainan, rasa pun berlainan dan tentu sekali hanya di Dapur Chef Wan. Dan jangan lupa kita jumpa lagi di minggu hadapan. Bye.